Industri franchise di Malaysia berada pada landasan yang tepat untuk menyumbang 35 bilion ringgit kepada keluaran dalam negara kawasan KDNK menjelang 2020. Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK, Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata ia berdasarkan pertumbuhan kukuh industri tersebut yang telah menyumbang 27 bilion ringgit kepada KDNK negara tahun lalu. Ya, ujar Datuk Seri Hamzah, pihaknya menjangkakan sumbangan industri tersebut akan meningkat sebanyak 5% menjelang akhir tahun ini. Jelasnya lagi, industri franchise mempunyai potensi besar untuk diperluas ke peringkat global, terutama perniagaan franchise halal yang mempunyai permintaan di 50 buah negara dengan peratusan umat Islam tertinggi termasuk Azerbaijan, Turki, Indonesia dan Bangladesh. We are trying to look at, and that's the reason that I asked Mary Brown, for example. I've already spoken to him, and I would like to work or to support or to give my support to them, you know, in making sure that quite a number of our companies, especially good brands like Mary Brown, to be established in Japan and for the coming Olympic Games. Datuk Seri Hamzah menyatakannya pada sidang media selepas merasmikan pameran dan persidangan franchise antarabangsa Malaysia 2018 di Ibu Negara. Pameran selama 3 hari itu berlangsung di Pusat Convention Kuala Lumpur KLCC dan akan melabuhkan tirainya esok. FIM 2018 dijangka menerima 10,000 pengunjung dari dalam dan luar negara.